Dalam dunia yang kita pijak ini, ada ruang-ruang yang tidak terlihat oleh mata, antara nyata dan gaib. Inilah kisah alam maya. Subuh hari itu tidak pernah terasa seperti subuh. Azan berkumandang dari surau kampung di seberang sungai, tapi di surau lama tempat Man dan Tok Aki berada, udara masih berat, pekat seperti malam belum berakhir. Cahaya pagi sepatutnya menyelinap melalui celah tingkap kayu yang reput, namun yang masuk cuma warna kelabu kusam, seakan-akan dunia ini sedang ditahan di antara dua waktu. Man duduk bersandar di tiang surau. Belakangnya masih terasa dingin, walaupun peluh menitik dari tengkuk. Setiap kali dia memejam mata, wajah Amran muncul bukan wajah yang dikenal, tetapi wajah yang senyumannya terlalu lebar, matanya kosong, dan suaranya seperti datang dari dalam tanah. Tok Aki pula berdiri di hadapan mihrab. Tangannya menggenggam tongkat kayu cengal tua, jari-jarinya bergetar halus. Wajah tua itu tidak menunjukkan takut, tetapi sesuatu yang lebih berat, seolah-olah dia baru sadar satu kesilapan lama telah menuntut hutangnya. Tok Aki, Man bersuara perlahan, hampir berbisik. Nama yang dia sebut malam tadi itu, nama siapa sebenarnya? Tok Aki tidak terus menjawab. Dia memandang ke arah dinding surau yang berlumut, tepat di tempat ukiran kayu lama itu, retak membentuk garis menyerupai tulisan. Lama pandangannya di situ, seolah-olah dia sedang membaca sesuatu yang hanya dia nampak. Ada nama, akhirnya Tok Aki bersuara, suaranya serak. Nama yang kalau disebut bukan sekadar panggil, tapi buka jalan. Man menelan air liur. Nama apa, Tok? Tok Aki berpaling, memandang tepat ke wajah Man. Nama yang orang lama pesan jangan disebut walau dalam hati, jangan dipanggil walau dalam doa. Man terasa dada semakin sempit. Malam tadi ketika suara Amran ketawa dari lorong hutan, ada satu detik yang paling Man coba padamkan dari ingatan. Detik apabila suara itu menyebut satu nama tidak kuat, tidak jelas, tapi cukup untuk membuat darah Man terasa seperti mengundur. Dia sebut nama Tutok, Man mengaku. Walaupun tak jelas, tapi saya rasa saya pernah dengar nama itu dulu. Tok Aki menghela nafas panjang. Semua orang kampung ini pernah dengar, katanya perlahan. Tapi tak semua orang sedar mereka pernah dengar. Tok Aki melangkah ke arah pintu surau, membuka sedikit. Kabus masih melekat di halaman, berputar perlahan di antara pokok senatua. Dia berdiri di situ lama, seolah-olah memastikan sesuatu di luar, tidak mendengar perbualan mereka. Nama itu, sambung Tok Aki, bukan nama jin biasa, bukan juga syaitan, seperti yang orang selalu sebut. Man bangun perlahan, berdiri di belakang Tok Aki. Jadi, apa dia sebenarnya? Tok Aki memejam mata. Dia yang menjaga lorong sebelum lorong itu jadi tempat orang sesat. Man terasa sejuk menjalar dari tapak kaki ke tengkuk. Tok Aki berpaling semula, wajahnya semakin tua di mata Man. Dulu, sebelum hutan ini ditebang separuh, sebelum surau ini dibina, tempat ini bukan tanah manusia. Ada satu perjanjian lama. Orang kampung jaga adab, makhluk itu jaga sempadan. Makhluk apa, Tok? Tok Aki teragak-agak. Nama dia tak patut disebut, tapi orang lama panggil dia penunggu nama. Man mengerutkan dahi. Penunggu nama? Tok Aki mengangguk perlahan. Makhluk yang hidup pada sebutan. Lagi kerap namanya dipanggil, lagi kuat dia wujud. Lagi kuat dia wujud, lagi luas lorong terbuka. Man teringat Amran. Amran yang dulu pendiam, jarang bercakap. Amran yang sejak beberapa bulan lalu berubah, suka bercakap seorang diri di tepi hutan. Suka menyebut nama-nama aneh ketika memancing waktu senja. Amran tahu pasal ini? Tanya Man. Tok Aki tidak menjawab terus. Amran. Tok Aki menyebut nama itu perlahan. Jumpa sesuatu yang sepatutnya dia tinggalkan. Tok Aki melangkah semula ke dalam surau, duduk bersila. Dia membuka kain sarungnya sedikit, memperlihatkan betis tua yang dipenuhi parut halus seperti bekas cakar lama. "Nih," katanya, menunjuk ke satu parut yang paling dalam.
Dulu, aku hampir jadi macam Amran. Man terkejut. Tok Aki pernah masuk lorong tuh. Tok Aki tersenyum pahit. Bukan masuk, aku dipanggil. Suasana terasa semakin sempit, seolah-olah dinding surau bergerak perlahan mendekat. Waktu aku muda, Tok Aki menyambung. Aku degil. Nak bukti aku berani. Orang pesan jangan sebut, aku sebut. Orang larang jangan panggil, aku panggil. Man dapat bayangkan Tok Aki muda keras kepala, penuh ego. Malam tuh, kata Tok Aki, aku dengar suara yang sangat lembut. Bukan menakutkan. Dia sebut nama aku dulu. Lepas itu baru sebut namanya sendiri. Man terasa bulu roma berdiri. Dan bila aku jawab, Tok Aki membuka mata memandang Man. Aku sedar aku sudah berdiri di tempat yang tak ada bayang. Man teringat episode 6 ruang yang menelan bayang. Kalau Tok Aki dah pernah hampir, macam mana Tok Aki selamat? Tok Aki tersenyum kecil, tapi tiada gembira di situ. Sebab ada orang lebih tua daripada aku yang sanggup menutup lorong dengan nyawanya. Man terdiam. Sekarang, Tok Aki menyambung perlahan. Orang itu sudah lama mati, dan lorong itu dibuka semula. Tiba-tiba, dari luar surau terdengar bunyi ranting patah. Bukan kuat, tapi jelas. Man terus menoleh ke pintu. Tok, bisiknya. Tok Aki mengangkat tangan, memberi isyarat diam. Bunyi itu datang lagi. Kali ini lebih dekat. Seperti langkah yang tidak berat, tetapi sengaja tidak disembunyikan. Kemudian satu suara kedengaran. Bukan suara Amran sepenuhnya. Bukan juga suara makhluk lain. Suara itu seolah-olah menggunakan suara Amran. Man terasa lututnya hampir longgar. Tok Aki. Suara itu bersambung, lembut, hampir merayu. Kenapa susah sangat nak sebut nama aku? Tok Aki bangun perlahan, tongkat digenggam erat. Jangan jawab, bisiknya kepada Man. Suara itu ketawa kecil. Kamu berdua dah sebut dalam hati, katanya. Aku dengar. Man menutup telinga. Tapi suara itu masih jelas, bukan masuk melalui telinga, tetapi terus ke dalam kepala. Nama aku bukan rahasia, suara itu berkata. Cuma manusia yang takut pada sebutan sendiri. Tok Aki melangkah ke hadapan, berdiri betul-betul di tengah surau. Pergi, katanya tegas. Ini bukan tempat kau. Suara itu diam seketika. Kemudian ia berkata, lebih perlahan, lebih dekat. Tok Aki, kau tahu aku tak pernah pergi. Angin sejuk menyapu seluruh ruang surau. Lampu mentol tua berkelip, hampir padam. Amran di mana? Tok Aki bertanya lantang. Ketawa perlahan kedengaran. Amran? Dia tengah belajar sebut nama aku dengan betul. Man terasa dada seperti ditekan sesuatu yang tidak kelihatan. Kalau kau sebut nama aku malam ini, suara itu bersambung. Aku lepaskan Amran pulang sebagai manusia. Tok Aki mengetap bibir. Dan kalau tidak? Man terlepas bertanya. Suara itu berhenti. Senyap. Kemudian satu ayat jatuh ke dalam kepala Man. Berat dan perlahan. Kalau tidak, nama Man akan jadi nama seterusnya yang aku jaga. Tiba-tiba bayang Man di lantai surau bergerak sendiri. Terpisah sedikit dari tubuhnya. Man menjerit kecil. Tok Aki berpaling. Wajahnya berubah pucat. Dah mula, bisiknya. Suara itu ketawa lagi kali ini dari dalam surau. Pilih cepat, Ilian mengandai. Katanya, sebut atau sesat. Dan pada saat itu, Man sedar, pertarungan ini bukan lagi tentang Amran. Ia tentang siapa yang berani memutuskan nama, dan siapa yang akan hilang dari sebutan manusia buat selama-lamanya.